Oh, are you done, huh? I saw it. Kalau lah kan. Dia jual dia tau. Cuk, fire di. Ni main cucung kan tu lah tu. Cucung. Kau tak cucung yang tangan tu. Sesti, ni sesti. Safety first. Safety first. 10 second. Okay. Oh, you need outside. Okay, man. Okay, man. Depan kan, depan. Dari yang sumbu dah, lebih nampak kan. Okay, api banyak satu. Ada.